Dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita mulakan dengan memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada hari ini, dan insya-Allah kita akan masuk ini pada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat yang sah salat jamaah. Daripadanya kita membicarakan berkenaan dengan kewajipan bagi makmum untuk sampai kepada imam. Dan penulis menerangkan dua situasi. Situasi yang pertama adalah kalau sekiranya imam dan makmum berada dalam masjid, dan situasi yang kedua kalau mereka berada di luar masjid. Kalau sekiranya mereka berada dalam masjid, maka syaratnya adalah makmum mesti mengetahui gerakan imam. Maka sah salatnya walaupun dia tidak dapat sampai ini kepada imam dengan sebab tutupnya pintu ataupun di bahagian atas ini masjid dan sebagainya. Manakala kalau sekiranya kedua-dua mereka berada di luar masjid, maka diwajibkan makmum ini sampai kepada imam, dan dia tidak boleh lebih daripada 150 meter, iaitu 300 zira'. Dan kita membicarakan semalam berkenaan dengan lautan, api, jalanan, ini semua tidak menghalang ini makmum sampai ini kepada imam. Dan kalau sekiranya makmum ramai, maka makmum yang di sebelahnya, makmum yang di depannya ini dikirakan sebagai panutan yakni bagi makmum yang di belakang, sebagai mengetahui gerakan imam ini yang berada di hadapan. Jadi dengan itu alhamdulillah kita telah habis ini bab berkenaan dengan melakukan solat ini jamaah ataupun syarat-syarat melakukan solat jamaah. Pada hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada yang seterusnya, yang mana penulis ini mengatakan di sini bab al-awqatul lati nuhiya 'anis salati fiha. Yani ini adalah bab ini berkenaan dengan waktu-waktu yang diharamkan kita melakukan solat di dalamnya. Maka beliau mengatakan tahrumus salatu wala tan'aqidu, salat diharamkan dan tidak sah salat tersebut pada waktu yang akan disebutkan nanti. Jadi maksudnya di sini adalah waktu-waktu ini kalau sekiranya kita melakukan salat di dalamnya, pertama sekali salat kita tidak sah. Perkara yang kedua diharamkan, yakni berdosa kalau sekiranya seseorang itu sengaja melakukan salat di dalamnya. Yang pertama beliau mengatakan inda tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadra rumhin. Apabila yakni terbitnya matahari sehingga ia sampai yakni kepada kadar yakni satu tombak. Yakni kalau sekiranya matahari terbit misalan pukul 7 pagi. Matahari yang terbit ini pada 7 pagi. Jadi waktu haram ini mula daripada 7 pagi, daripada waktu yang matahari terbit, dan sehingga kadar yang satu tombak. Yang dimaksudkan kadar satu tombak adalah sikit lebih kurang 16 minit. Sikit lebih kurang 16 minit. Sebab satu tombak dikirakan 4 darajah. Satu tombak ini dikirakan ini sebagai 4 darajah. Dan 4 darajah bagi matahari, satu darajah adalah 4 minit. Yang dibagi matahari yang ini untuk naik, satu darajah masanya adalah 4 minit. Jadi kalau 4 darajah kita kali 4, kita dapat 16. Ini yang biasa kita bersandarkan fatwa dalam perkara ini. Berdasarkan dengan isyian ini ulama, lebih-lebih lagi ulama falak ini zaman dahulu, maka diamalkan hingga ke hari ini. Jadi kalau matahari terbit ini pukul jam 7 pagi, maka kita boleh melakukan solat pada waktu 7.17, yakni 16 minit ini di antaranya, maka sah yakni solat kita. Tapi kalau kita melakukan solat di kalangan 16 minit ini, maka ini yang kita maksudkan dengan waktu haram, yakni tidak sah yakni solat dan diharamkan yakni seseorang itu melakukannya. Maka ini adalah perkara yang pertama, dan ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, yakni berkenaan